Boleh kita mulakan? Boleh. Okey, langkah yang pertama, pilih lembu raya. Silakan. BIECTE atau AYECTE? AYECTE. Ada tak memori ke dalam perjalanan daripada AYECTE ataupun ke ataupun ada tempat-tempat menarik ke jalan dekat AYECTE? Okey, biasanya ni nak pergi pula ada tak? Yeah.
station for train service to Expo and Changi Airport.
Adalah